Hari ini saya bersama dengan Menteri Kesihatan Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Adam Baba mengiringi Yang Berhormat Perdana Menteri melakukan tinjauan persiapan penghantaran keperluan barang-barang keperluan kritikal COVID-19 ke Sabah yang dilaksanakan oleh Tentera Udara Malaysia TUDM di pangkalan TUDM Subang. Untuk makluman, sejak 22 Mac 2020, sebanyak 17 penerbangan penghantaran barangan perubatan COVID-19 telah berjaya dilaksanakan oleh TUDM yang melibatkan jumlah muatan seberat 433,886.5 kg. Jadi kita ucapkan, saya walaupun saya Menteri Pertahanan, saya buagi juga mewakili kerajaan, ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak ATM Angkatan Tentera Malaysia, khususnya TUDM, di atas bantuan yang diberikan kepada kerajaan ini. Di sini saya juga ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan kerajaan di atas keprihatinan yang ditunjukkan dalam usaha menangani pandemik COVID-19. Jadi sebenarnya untuk Sabah ni banyak yang telah pun dilakukan oleh kerajaan. Malah kita juga dimaklumkan bahawa pemberian sumbangan sebanyak 50 juta juga telah diberikan kepada kerajaan negeri Sabah bagi menghadapi COVID-19 yang kita lihat agak tinggi di negeri Sabah ini kerana seluruh negeri Sabah telah pun diisytiharkan sebagai PKPB, malah beberapa kawasan telah pun diisytiharkan sebagai PKPD.